السلام عليكم semua. Hari ini Amal akan cakap pasal nak dekat-dekatkan puasa kan Amal akan cakap eh. Okay, semua pasal penuh tak? Ha, kan Amal dah cakap kan? Kena buatkan yang 30 hari tu awak kena cakap kat saya awak puasa penuh kan? Yang tu kan? Yang sudah lama tu tengok kan? Ha, awak boleh buat hari ni boleh? Awak boleh juga. Nanti awak hantarlah kat saya. Kat mak saya. Awak mak saya punya handphone 01707030. Nak dekatkan puasa. Nak dekat-dekat puasa. Dah tinggal 3 hari je lagi. Tengok. Abang saya birthday. Nama dia Alwi. Alwi birthday esok. Corona. Tak suka lah. Tak ada orang boleh datang. Tapi suka nak juga lah. Ada orang lagi banyak kan. Suka nak tak kalau ada corona ni. Tak suka lah. Orang birthday pun susah kan. Orang tak boleh datang kat rumah. Kena birthday je kat rumah. Sorang-sorang. Tak ada orang datang. Tak suka nak kan. And saya pun tak suka. Saya pun tak suka masa saya birthday tapi bulat-bulat ada macam tak boleh keluar lah, corona lah. Tak suka lah, kan? Itulah. So, semua pun tak suka lah, okay? Okay, so, saya ucapkan semua boleh puasa 30 hari lah. Okay? Okay, so, semua baik-baik tau puasa. InsyaAllah, semua akan puasa penuh. Okay, bye semua. Selamat berpuasa. Bye.